Wesker. You better diri lah. Tolong. Viral di media sosial, video memaparkan dua lelaki dipercayai warga Singapura bertengkar dengan seorang penghantar makanan di sebuah stesen minyak di sekitar Iskandar Puteri, Johor Bahru. Difahamkan, kedua-dua lelaki Singapura itu marah setelah ditegur penghantar makanan terbabit ketika cuba mengisi minyak menggunakan tong. Menerusi rakaman yang tular itu, dua anggota polis bantuan turut dilihat cuba bertindak menenangkan keadaan. Salah seorang daripada lelaki itu juga bertindak membuka bahagian belakang kenderaan mereka sebelum mengeluarkan disyaki sebatang pengunci stering dipercayai cuba melakukan provokasi kepada rider berkenaan. Apa kurang ajar dia? Saya pergi report dulu. Saya akan report lu punya muka. You angkat barang ah, mau pukul saya ah. You famous nanti you tengok. Aku Wesker. You better diri lah. Tolong. Minta IC semua. Tadi bang. Tadi bang. Saya itu masih no. Saya pegang IC bang. Saya pegang IC. Saya pegang IC. Saya pegang IC bang. Nah IC. Ada yang back? Okay dia no. We no wrong. We ask by Tokyo. Okay. He say okay. Then come here school people. Mapo. Mapo are you? Okay lah. Okay. Kamu angkat barang mau pukul saya lah. Yo. Okay. Bye-bye.